Ayah. Putra lo. Baik le ayah long hana kucak pada aku tanggap. Cuma awaknya kai pegah-pegah tu kai terak-terak ayah. Pakan sampai hati tercu boleh ku tanggap. Ilung Melayu ni aku nak berkahwin ni biar pergi dengan orang lain mentang baik le dengan roh ke. Kasih bang. Baik le sebulit bang. Kasih bang, baik le sebulit bang. Lu malik ku ikut kaya. Terus berita rana cukutang dari kampung bang. Hana kucak dia hai. Hana kucak. Kai Ada aku takap. Siapa hana kucak pegah. Hana kedengar kah? Kasih. Ngaib ke dia je dah dicok, dia pegang dicok. Lu balik aku dengan orang kampung lagi yo. Hana. Pasal dicok lu cukutang. Bang. Kasih bikin kaya ada tem di kakeng ni pegah ada. Ha mungkin uri pegah. Menyerah ada apa? Kasih bang. Padahal dia hai hana kucak pada aku tanggap ilung. Hana. Padahal ni ai bagi mudah. Padahal ilung kan aku persiap tadi belang-belang tanah-tanah aku nak pula aku nak ju. Kerja sebagai mintek aku tu di cukup sayang ilung ke lemannya. Katanya mak orang nak kucak ilung dia aku tanggap. Nak mak ilung dia aku tanggap. Katanya Ilung padahal bagi mudah hai ni. Aku mak lu badu. Padahal ilung cukup sayang aku kerja aku nak berkahwin dua aku. Tapi mengudepu mana hati lo. Oh my. Pakan ya, ni bilang pakan ni mau ya. Melintang tanya baru tanya perkahwin kan itu ku tanggap. Mak. Astagfirullahalazim ya. Apakah lagi yang kau malai mak? Kau lang kucuk melintang kau malai lagi nya. Oh. Pakai menanya. Takkan ngun gerata oh tetako. Takkan bodoh si kulana apa pakai lagi ya dia cukup tanggap ya. Kata kamu balik pak. Baru jalan kamu balik ke Melintang. Ayo kau lebih. Mak. Aku rumah. Cukup rakit hati aku batik di mai lagi orang baru tanya buah aku Melintang kadang-kadang macam aku tanggap. Halo. Halo mak. Mak. Wan. Mak yang cuba beha pasalnya mak oi kampung lu. Kakak kamu balik lu. Mak betul le mak kamu benar. Aku betul le. Hai mak, nyo mak yang cak beha kak ni berasa mak yang cak beha kak ni kan abun dicak berasa. Hai gam. La ilaha illallah. La ilaha Astagfirullahaladzim. Kau benar. Mak. Ina ura balik ku ada beha ina mak hai hanali mak tinggal katoi, tinggal dalau.